Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat kesemuanya Bersyukur kita kepada Allah Mengucapkan Alhamdulillah Dan bersyukur kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Yang lafaznya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala ala sayyidina Muhammad Pada kesempatan kali ini Saya lagi istirahat Kemudian sambil istirahat Kita akan baca uh, Seperti biasa ya Kitab Surah Nabawiyah Rangan Ibnu Qasir Pasal 2 Kelahiran Penyusuan dan Masa Pertumbuhan Rasulullah S.A.W Rasulullah S.A.W dilahirkan pada hari Senin tanggal 2 bulan Rabi yang awal ada yang berpendapat pada bulan pada tanggal 8 ada juga yang berpendapat pada tanggal 10 ada lagi yang berpendapat pada malam ke-12 Az-Zubair bin Bakar menyatakan beliau dilahirkan pada bulan Ramadan Namun pendapat ini syat, syat atau ganjil. Yang demikian itu diceritakan oleh As-Suhaili dalam Ar-Rawd. Kelahiran, kelahiran kelahiran Rasulullah Rasulullah terjadi pada tahun gajah, tepatnya 50 hari sesudahnya. Ada yang berpendapat 58 hari sesudahnya. Ada juga yang berpendapat 10 tahun sesudahnya. Pendapat lain mengatakan 30 tahun setelah peristiwa tentara gajah. Ada pula yang berpendapat 40 tahun sesudahnya. Adapun pendapat yang benar adalah beliau dilahirkan tepat pada tahun gajah. Pendapat ini diceritakan oleh Ibrahim bin Al-Munzir Al-Khuzami, guru Imam Al-Bukhari dan Khalifah bin Khayyat serta ulama lainnya secara ijma'. Ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal ketika beliau masih dalam kandungan ibunya. Ada juga yang berpendapat Ayahnya wafat beberapa bulan setelah kelahiran beliau Ada lagi yang berpendapat satu tahun setelah kelahirannya Bahkan ada yang berpendapat dua tahun setelah kelahiran beliau Akan tetapi pendapat yang pertama lebih masyhur. Nabi disusukan di kabilah Bani Sa'ad Ibu susu yang menyusui beliau bernama Halimah As-Sa'diyah Sebagaimana yang telah direwayatkan dengan sanad sahih Beliau tinggal di kabilah tersebut selama dalam penyusuan Halimah lebih kurang 4 tahun. Kemudian terjadilah peristiwa pembelahan dada Rasulullah oleh Malaikat Jibril di kampung tersebut. Akhirnya beliau pun dikembalikan kepada ibunya. Selain itu, Rasulullah dibawa oleh ibunya ke kota Madinah untuk mengunjungi paman-paman beliau yang tinggal di sana. Ibu beliau Aminah pun meninggal dunia di kampung Abu'ah Abwa yaitu pada saat perjalanan pulang ke kota Mekah. Ketika itu ketika itu usia beliau baru 6 tahun 3, bulan 10 hari. 3 6 tahun 3 bulan 10 hari. Ada yang berpendapat bahawa beliau baru berusia 4 tahun. Imam Muslim meriwayatkan dalam sahihnya bahwasanya ketika melewati Abwa dalam perjalanan menuju Mekah pada tahun penaklukan kota tersebut, Rasulullah meminta izin kepada Arabnya untuk menziarahi men, kuburan ibunya. Beliau pun diberi izin. Setelah itu Nabi menangis sehingga menyebabkan orang-orang di sekitar beliau untuk turut menangis. Pada saat itu beliau membawa seribu orang pasukan yang memakai topi baja. Sepeninggal ibunya Rasulullah diasuh oleh Ummu Aiman, budak yang diwariskan oleh dari ayahnya. Sudah itu beliau diasuh oleh kakeknya Abdul Muttalib. Beliau menginjak usia 8 tahun, kakeknya pun meninggal dunia. Abdul Muttalib berpesan agar beliau dirawat oleh pamannya Abu Talib sebab ia adalah saudara kandung ayah beliau, Abdullah. Maka beliau pun diasuh oleh pamannya ini. Abu Talib benar-benar memelihara beliau dengan sebaik mungkin. Bahkan Abu Talib membela beliau saat diutus menjadi Rasul dengan segala kemampuan yang dimilikinya. Hanya saja sayangnya ia masih tetap dalam kemusyrikan hingga aj ajal menjemputnya. Oleh kerana itu, Allah memberikan keringanan siksa terhadapnya. Sebagaimana yang telah disebutkan dalam hadis suhih. Suatu ketika, Abu Talib mengajak Nabi pergi ke negeri Sam bersama rombongan kafilah dagang. Pada waktu itu, beliau baru berusia 12 tahun. Pamannya melakukan hal ini kerana sangat menyayangi beliau. Di samping itu, tidak ada pula yang bisa merawatnya apabila beliau ditinggalkan sendirian di kota Mekah. Abu Talib dan teman-temannya yang ikut dalam rombongan ke melihat beberapa tanda kekuasaan Allah pada diri beliau sallallahu alaihi wasallam. Hal itu semakin meningkatkan motivasi Abu Talib untuk mengasuh dan merawat, merawat beliau sebagaimana yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi dalam kitab Jami'nya dengan sanad yang semuanya perawi siqah. Di antara tanda-tanda tersebut adalah kumpulan kumpulan awan yang menaungi beliau dan pohon yang menjadi miring untuk me me memayungi beliau. Dan kabar gembira yang disampaikan oleh pendeta Bohera tentang kenabian beliau. Pendeta itu juga memerintahkan pamannya untuk membawa Rasulullah pulang agar tidak terlihat oleh orang-orang yang hudi yang pasti akan memperlakukan beliau dengan buruk. Hadis ini memiliki asal riwayat yang mahfuz, sahih namun terdapat beberapa tambahan di sana. Pada kesempatan kedua, beliau pergi ke negeri Sam dengan membawa barang dagang milik Khadijah binti Khwailid bersama pelayan laki-lakinya yang bernama Maisarah dengan sistem kiraat. Maisarah pun menyaksikan hal-hal luar biasa pada diri beliau yang membuatnya takjub setelah kembali ke Sam. Maisarah mengabarkan apa-apa yang ia telah saksikan itu kepada majikannya Khadijah. Mendengar hal tersebut, Khadijah tertarik berniat untuk menikah dengan beliau demi mengharapkan kebaikan yang Allah kumpulkan untuknya yang semua itu di luar perhitungan manusia akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikahi Khadijah saat beliau berusia 25 tahun Allah Subhanahu wa taala memelihara dan menjaga nabi semenjak kecil serta membersihkan beliau dari noda-noda jahiliah dan dari setiap aib Allah Subhanahu wa taala menganugerahi beliau akhlak dan perilaku yang terpuji alhasil Rasulullah dikenal di kalangan kaumnya dengan sebutan Al-Amin, orang yang terpercaya. Dikarenakan mereka menyaksikan kesucian, kejujuran, ucapan dan sifat amanah beliau. Bahkan tak kala kaum Quraisy membangun Kaabah, yakni ketika beliau berusia 35 tahun dan telah sampai pada fase dan telah sampai pada fase tahap peletakan Hajar Aswad, mereka berbeda pendapat tentang siapa yang berhak meletakkan batu tersebut pada tempatnya tiap-tiap kabilah berseru kamilah yang berhak meletakkannya akhirnya mereka sepakat bahawa yang berhak meletakkan batu tersebut adalah orang yang pertama kali datang menemui mereka ternyata yang pertama kali datang menemui mereka adalah Rasulullah SAW mereka berkata Al-Amin datang mereka pun merasa lega atau ridho apabila beliau bersedia meletakkannya kemudian beliau mementangkan sehelai kain dan meletakkan hajat aswad di tengah-tengah kain tersebut beliau lalu memerintahkan pemimpin tiap-tiap kabilah untuk mengangkat kain tersebut melalui bagian pinggirnya secara bersamaan. Setelah itu kemudian beliau mengangkat dan meletakkan batu tersebut pada tempatnya. Demikian para sahabatku uh, tentang sirah nabawiyah yang kita baca pada kesempatan kali ini seputar uh, pengasuhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga meletakkan uh, menjadi apa namanya Uh, yang meletakkan batu hajar aswad uh, atas keputusan para pemimpin-pemimpin yang berada di Mekah pada saat itu pada kabilah-kabilah Arab pada saat itu terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh